Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Dia Khadija binti Muhammad Nasri berumur 9 tahun dari SCK Sijawa, Semangga Perak. Kau sekolah ABC 3054. Ingin berkongsi sebuah buku yang bertajuk Obsesi Hantu Ya, Kepedili. Pernahkah anda merasakan kehadiran sesuatu yang tidak dapat dijelaskan, Bayangan yang muncul sekilas sesuai mata atau surah halus yang berbisik bila malam sudah menjelma? Kebanyakan orang akan segera menafikannya sebagai bayangan fikiran semata-mata. Tapi, bagi setengah orang, gangguan seperti itu bukan hanya benar, malah menjadi obsesi. Dalam novel obsesi hantu, ya, aku peduli, karya Muslim pembaca diajak menyelami kisah yang penuh dengan misteri, trauma dan semangat tidak tenang. Diterbitkan oleh kada gempa gempak star sendiri yang berhad. Novel setebal 300 anak muka selama ini bukan sekadar sebuah cerita seram, tetapi sebuah penggambaran emosi dan psikologi yang mendalam tentang seorang insan yang cuba memahami makhluk yang sudah mati dan yang masih hidup. Cerita ini berkisar tentang Daniel, seorang pelajar universiti yang pada mulanya kelihatan seperti remaja biasa. Ada rakan-rakan, ada kehidupan sosial dan sedang bergila dengan tekanan akademik seperti mana-mana pelajar lain. Namun, di sebalik semua itu, Daniel menyimpan satu kelebihan atau lebih tepat satu beban yang tidak semua orang mampu hadapi. Dia boleh melihat entiti yang tidak dapat dilihat oleh orang lain hantu ke oh, bayangan dari masa silam. Daniel tidak pernah meminta kebolehan ini. Sejak kecil, dia sudah terbiasa melihat, melihat mereka datang dan pergi dengan rupa yang ada atau dengan wajah yang dia punya kesedihan. Namun, yang paling mengganggu, mereka tidak diam. Mereka menutup sesuatu bayangnya. Daniel bukan sahaja menjadi saksi kepada gangguan-gangguan itu, tetapi juga mula diseret masuk ke dalam kisah-kisah silam yang tragik dan menakutkan. Apa yang menjadikan obsesi hantu? Ya, aku peduli benar-benar berkesan sebagai doktor seram psikologi pendekatan masalah yang pendekatan mas yang sangat berlapis dan manisawi. Di sebalik edijen-edijen seram yang mampu membuat bulu ramah merengah, pembaca turut dibawa masuk ke dalam jiwa dunia yang senang bergelut antara mahu menolong orang roh yang memanggilnya atau terus menafikan kewujudan mereka. Dalam setiap bab, kita melihat bagaimana dunia pelan-pelan berubah. Ketakutan bertukar menjadi simpati. Sikap tidak peduli bertukar menjadi tanggungjawab Dan pada satu tahap ia menjadi obsesi Ya, dia peduli Bahkan terlalu peduli Hingga hidupnya sendiri mula terganggu Hubungan dengan kawan-kawan menjadi rengang Tidur malamnya terganggu Dia mula kehilangan pegangan pada relatif Atau lebih mengikut gaya relatif yang sudah berubah sebenarnya Masalahnya Laman adalah seorang gaya yang sangat sinematik Dan beremosi Naratifnya hidup dan berkesan dengan penggunaan bahasa yang tidak terlalu berat tetapi cukup mendalam untuk meninggalkan kesan. Setiap bab disusuli dengan saat-saat kontemplatif yang menyentuh hati. Penulis berjaya mencipta keseimbangan antara seram dan simpati. Pembaca bukan hanya takut kepada roh-roh yang muncul, tetapi turut tersentuh dengan nasib mereka. Dalam novel ini, hantu bukan sekadar makhluk untuk ditakuti, tetapi lambang kepada memori rasa bersalah dan perkara-perkara yang tidak selesai dalam kehidupan manusia. Salah satu kekuatan besar novel ini ialah bagaimana ia memaparkan emosi manusia yang rawan dan rapuh, masih menggunakan tulis sebagai metafora kepada trauma yang tidak diungkap. Dunia menjadi jambatan yang buka sahaja antara dua dunia, tetapi antara manusia dan kemanusiaan. Kadangkala -kadang yang paling menyakutkan bukanlah hantu tetapi manusia itu sendiri. Obsesi hantu ya aku peduli juga berjaya menyelitkan elemen-elemen tempatan dalam penceritaannya. Latar tempat, budaya masyarakat dan juga kepercayaan-kepercayaan setempat digarap dengan halus menjadikan kisah ini lebih dekat dengan pembaca Malaysia. Secara keseluruhannya, obsesi hantu ya aku peduli benar-benar secara keseluruhannya sesi hantu ya aku peduli adalah sebuah novel seram yang kaya dengan lapisan makna ia menakutkan tapi ia juga menyentuh ia menyeramkan tapi juga menyedarkan novel ini novel ini mengingatkan kita bahawa kadang-kadang yang paling berkadang-kadang untuk benar-benar hidup, kita perlu berani mendengar suara-suara yang telah lama kita abaikan. Jadi, jika anda suka dengan misteri elemen gaib, tetapi juga serat dengan emosi, novel ini adalah pilihan yang sangat tepat. Terima kasih kerana mendengar perkongsian saya pada hari ini. Bye!